Adik, sedih tak? Nak masuk? Jom. Aku pergi sokok. Jom buat live Do you wanna be the snowman? Hi. Siapa nak tengok saya buat snowman? Saya buat snowman. Oh, snowman. Do you wanna be the snowman? Oh, macam buat kan? Dah lah Sky. Iman buat, DM post. Eh, tangan aku dah sakit. Tak ada. Do you wanna be the snowman? Yes, baby. Yes. Ya sayang. Tak nak masuk lagi. Hai. Adik. Dia tak nak masuk lah. Cantik tak kita buat snowman? Adik, kita berjaya buat snowman lah. Game 5. Oh. Ayu suruh bawa balik Olaf. Hai Olaf. Macam nak bawa balik B? Jom. Sky. Sejuk. Hai. Ada tak sejuk lah, Tahu nak turun dari baik buat pun dia. Sejuk dia okey je boleh tahan. Kita kan tak tahu. Tahu dah cakap lah kan. Tengok apa je ni sebab kan. Tak bawa glove. Merah tangan. Cantik lah pokok tu. Hai. Adik, kita ambil snow kat sini, dek. Adik, sakit tak? Nak masuk? Jom. Aku pergi sokok. Jom buat live Do you wanna be the snowman? Hi. Siapa nak tengok saya buat snowman? Saya buat snowman. Oh, snowman. Do you wanna be the snowman? Oh, macam buat kan? Dah lah Sky. Iman buat, DM post. Tangan aku dah sakit lah pasal tak ada. Do you wanna be the snowman? Yes, baby. Yes. Ya sayang. Tak nak masuk lagi. Hai. Adik. Dia tak nak masuk lah. Cantik tak kita buat snowman? Adik, kita berjaya buat snowman lah. Game 5. Oh. Ayu suruh bawa balik Olaf. Hai Olaf. Macam nak bawa balik B? Jom. Sky. Jom.